Ming, goyang kuing. Kasih Ming. Lama mu. Lama. Star, star, star. Ya.
Bang. Lebar, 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 terus. Bang, bang, bang. Bang. Gadi, hari aja, eh gadi. Menyeru. Jam lagi di negeri apa nak? Angkat tangan. Lampa ni penyerana. Apa aku tembak dia kiri? Lebar, lebar, lebar. Aw. Oh. Lebar. Lambai. Offside me. Lawa ke Sifa. Star satu, star, star, aish. Kanan.